Jika saya mengaitkan tentang uh, asas uh, pembentukan sistem Malaysia. kalau uh, kita masih ingat lagi tentang ungkapan ini, hmm. iaitu membentuk sebuah masyarakat yang kukuh ciri-ciri moral dan etikanya hmm. dengan para warganya memegang nilai agama dan kehormatan yang itu itu jadi yang Hmm. Sikma ini adalah cabaran keempat dalam sebuah kerja yang menjadi asas kepada kerja-kerja tidak tersinggirkan. Yeah. Mm -hmm. Bila kita bercakap tentang uh, asas keagamaan yang kukuh, kepribadian yang dan sebagainya, saya percaya uh, ini berkisik tolak daripada pendidikan. Mm. Dan kalau kita bercakap tentang sistem pendidikan, uh, yeah. secara formalnya yeah. kita akan berkata pendidikan itu bermula apabila uh, seorang kanak-kanak uh, ini uh, mm -hmm. memasuki alam persekolahan. kira uh, mm -hmm. kiranya sekarang kalau Malaysia, kita kata mereka ini mem memasuki kelas kelas sekolah mm -hmm. dan mungkin sehingga uh, ke tahap pengajian tinggi mm -hmm. itu kalau kita cakap tentang pendidikan formal mm -hmm. tapi bila kita cakap tentang pendidikan tidak formal sebenarnya kita tahu bahawa uh, pendidikan itu telah bermula apabila anak ini, uh, janin ini mula telah mula terbentuk Waktu mm -hmm. dia berada dalam kandungan ibu lagi eh, di mana ibu ni biasa kalau kita ikut pepatah orang tua-tua mm -hmm. Banyak patah larang sebenarnya yeah. Yang dikenakan ke atas ibu yang mengandung Dan ibu-ibu moden sekarang ini saya kira dengan adanya Uncle Google kita Macam-macam -hmm. Uncle, Uncle eh. Aa, yang, mereka amalkan Dan saya percaya mm -hmm. apa yang diamalkan ini semuanya adalah perkara-perkara baik mm -hmm. Yang merupakan satu elemen pendidikan yang ingin diterapkan kepada, kepada anak yang kehidupan kita itu merupakan satu komponen yang besar. jika mm -hmm. uh, kita, kita tengok daripada kecil-kecil uh, uh, kita hingga kita dewasa, uh, nak anak seseorang individu itu akan terlibat dalam, dalam pendidikan. Ia Uh, dia merupakan satu komponen penting dalam kehidupan seseorang individu itu yang mana pendidikan itu akan mencorakkan behavior di, dia ke di masyarakat sana. Mm -hmm. Dan, uh, kita sedia maklum, kelompok uh, muda ini ataupun uh, generasi muda ini uh, pendidikan itu akan mencarakan mereka bertingkat laku di masa depan ini sekiranya mm hmm. elemen individu itu, itu tidak diterapkan tidak mempertimbangkan uh, bermula daripada awal lagi integriti Malaysia kalau uh, umum uh, mengetahui adalah sebuah institusi institut yang mengetuk, uh, memiliki integriti itu sebagai satu elemen yang perlu diterapkan walau apa saja yang kita lakukan tapi untuk uh, kita nak memastikan supaya integriti itu benar-benar sampai ke peringkat atau umbi benar-benar lagi apabila ini dikaitkan dengan bidang, bidang pendidikan pula jadi bagaimana pelaksanaan nanti uh, Apakah antara elemen-elemen yang akan digariskan supaya ia mencapai Uh, apa uh, matlamatnya. Okey. Uh, untuk makluman semua ya, uh, kalau kita bercakap tentang fungsi integriti, mm -hmm. uh, suka saya menyebut bahawa uh, integriti menggalas empat fungsi utama iaitu mm -hmm. kita merupakan sebuah agensi yang mengkoordinasi, mm -hmm. uh, memantau dan menilai pelaksanaan. Okay. Bila kita kata uh, mengkoordinasi, memantau dan menilai pelaksanaannya, mm -hmm. sebenarnya bagi menjalankan mm -hmm. agenda integriti ini bukan tanggungjawab kita sebagai ini sebenarnya. Mm -hmm. Ia adalah tanggungjawab kita semua rakyat Malaysia yeah. uh, tanpa mengira perbezaan agama, uh, kaum dan bangsa, tanpa mengira adakah anda ini kalau uh, kita bercakap tentang uh, politik apa ni uh, politik kita adakah anda ni berada di pihak pembangkang maupun di pihak kerajaan. Kerja-kerja yeah. Uh, kerja -kerja pembudayaan penghayatan identiti perlu dilakukan mm -hmm. semua. Dan institut ini juga selain daripada memantau, mengkoordinasi dan mengilai, kita juga uh, merupakan satu agensi yang merupakan pemikir perdana, yeah. uh, pemikir perdana yang menjadi rujukan uh, baik daripada agensi yang berada dalam negara maupun yang berada di luar sana. Mm -hmm. Dan uh, antara usul-usul yang yang dilakukan oleh Integriti uh, mm -hmm. uh, adalah bekerjasama dengan rakan strategi kami untuk kemajuan pendidikan Malaysia hmm. uh, di mana pada hari esok akan berlangsung satu seminar kebangsaan okay. uh, bertemakan okay. integriti dalam pendidikan mm um, -hmm. dan juga ah, nanti mungkin mm. akan mungkin akan secara lanjut lagi. Seminar ini kita kita, kita adakan bagi uh, kita tujuan untuk mendapatkan pandangan-pandangan pakar dan juga peserta seminar sendiri lah yeah. berhubung yeah. dengan uh, keadaan terbaik ataupun penambahbaikan boleh dibuat dalam sistem pendidikan kita untuk uh, kita tingkatkan Umumkan dan berada Elemen integriti itu lah uh, mm -hmm. Yang kita Seminar ini akan Terangkum pada dua segmen yang besar Di setiap paginya kita akan ada Sesi forum yang akan membincangkan Tansyuk seminar ini Iaitu pembukaan integriti Dalam bidang pendidikan mm -hmm. Dan akan diulas oleh pena yang kita telah sebut Khusus untuk pada forum tersebut Mungkin pada sebelah ya, mm -hmm. uh, kita akan ada juga uh, sidang selari uh, yang mana akan membincangkan tajuk-tajuk uh, berhubung dengan uh, uh, kepimpinan dan juga tabiat urus mm -hmm. uh, profesional semua dalam bidang uh, pendidikan yeah. uh, dan juga uh, uh, satu lagi berkenaan dengan uh, tabiat urus mm -hmm. uh, sistem kita banyak lagi Jadi bukan pada umum uh, Kita Menjemput uh, keseluruhan Sekali pembukaan baru uh, Di peringkat ini kemudian di Malaysia Termasuklah guru-guru uh, kita Dan juga para ahli guru Yang bersama mm -hmm. Sama untuk memberi pandangan Dan uh, buat fikiran mereka Macam mana kita nak uh, menambah baik uh, Pembukaan yang integriti Dalam sistem pendidikan Cabaran Cabaran terbesar pemupukan identiti dalam pendidikan. Mhm. Ah, dan maklumat kali ini adalah saya kritika hmm. yang diberi sokongan oleh tokoh-tokoh akademik, ya. Dua segi pertama, saya memperkenalkan hasil eh uh, usaha dan identiti dalam praktikan, melahirkan model identiti transkultural, hmm. di mana idea terjelutnya uh, uh, gerak kerja ini adalah dari perkembangan melentur, bulu, kialah dan rebung hmm. So, kalau bercakap tentang cabaran Sebenarnya saya kira cabaran yang dihadapi oleh kita di ialah Bukan kita nak mencorakkan bentuk corak rebung tadi yeah. Tapi sebenarnya si pelentur hmm. Kerana rebung ni kita tahu anak-anak ni dia upah-upah putih betul hmm. Kita dah mencorakkan dia Dan si pelentur ni sekarang ni kita kena faham Pelentur bukan sahaja pendidik tetapi pelentuk ini terdiri daripada ibu bapa, yeah. abang kakak, rakan taulan, bapa saudara dan maknanya uh, mereka yang berada di sekeliling kanak-kanak ini adalah pelentuk. Mm -hmm. Dan cabaran besar untuk memastikan budaya integriti ini dekat di hati um, kita yang paling kita takut ialah kita ni cakap tak serupa bikin. Ah, hmm. uh, kita memberitahu um, pada anak ini untuk melakukan satu perkara yang betul tetapi kita melakukan perkara yang bertentangan dan anak-anak ini cara paling cepat dia belajar ialah melalui melihat hmm. akan ha, pembahatian dia. Encik Jurispo di sekolah kata, uh, lampu apa, hormati uh, undang-undang lalu lintas. Lampu merah kereta kena berhenti. Lampu Tapi, kuning mesti berhenti, berhenti. Ya, mesti untuk berhenti. Tapi bila dia tengok praktik, ayah tang lampu kuning, nak ha, Nanti arah ayah marah tak, ayah, di pemandu kan ha. yang pegang steering ni bila bila lampu pening tu laju dia dari mana macam laju ah dan lampu hmm. merah tu dia selama je so ini kita katakan cabaran, di mana hmm. anak ini akan mungkin cikgu kata kena berhenti hmm. tapi praktisnya tidak seperti itu betul hmm. belajar daripada pemahaman itu yang penting untuk yeah. kita terapkan kepada anak-anak kita kita doakan semoga kedinasan bangsa ini mendapat mencapai objektifnya dan juga berjaya bagi ramai yang berintegriti insyaAllah Insya uh, terima kasih Puan Raja dan juga terima kasih Encik Fazil untuk mencapai Malaysia Okey, lepas so, ini kita akan berhibur dengan seorang uh, kita yang